Bismillahirrahmanirrahim Yang keenam Wajib beriman Bahawa Al-Quran itu kitab yang akhir Yang diturunkan oleh Allah SWT Di dalamnya segala intisari ajaran yang dibawa oleh rasul-rasul alaihi musallat wa salam dan syari'an yang umum untuk seluruh manusia di setiap masa dan tempat ia memansuhkan syariah-syariah yang dahulu di antara perkara yang wajib kita beriman kepada al-Quranul Al Karim ialah kita beriman dan percaya bahawa Al-Quran itu adalah kitab yang paling akhir yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kerana selepas ini akan berlakunya kiamat dihancurkan dunia langit bumi segala bintang terkerwala matahari bulan dan lain-lain Allah Taala akan mencipta alam baru alam akhirat yang selama-lamanya bukan sahaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasul akhir zaman tidak ada lagi rasul selepas daripadanya penutup kerasulan maka al-Quranul Al Karim yang diturunkan kepada Rasulullah SAW adalah kitab yang paling akhir yang diturunkan oleh Allah untuk seluruh manusia di sepanjang zaman sehingga hari kiamat di dalamnya adalah dasar-dasar yang umum syariat yang umum hukum syariat yang umum yang sesuai untuk seluruh manusia kita melihat sendiri manusia di akhir zaman ini Allah taala telah memberi kepada mereka sedikit ilmu. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Dan tidaklah diberi kepada kamu daripada ilmu malaikat sedikit sahaja. Dengan ilmu yang sedikit itu manusia boleh mencipta. Mereka mengadakan berbagai-bagai alat yang menghubungkan mereka di antara satu sama lain. Pergi ke sana kemari dengan kapal terbang yang laju yang besar dan mereka mendapat maklumat berita-berita daripada seluruh pelosok dunia dalam masa yang cepat. Yang kita tengok sendiri pada hari ini bukan saja telefon, bukan internet dan mungkin ada lagi cara-cara yang lain. Maka cukup bagi manusia di akhir zaman ini Satu kitab sahaja Iaitulah Al-Quran Al-Quran Al Al-Quran mengekalkan Dasar-dasar yang tetap Yang berkait dengan iman Beriman kepada Allah Beriman kepada perkara yang gaib Beriman kepada adanya hari akhirat Rukun-rukun iman yang penting ini tidak berubah sejak Nabi Adam sehingga hari kiamat, tak berubah. Dalam perkara halal dan haram yang asasi yang asasi, yang memberi manfaat kepada manusia dan menolak mendarat. Ini tidak berubah. Dalam perkara yang berubah mengikut zaman, masa dan tempat, maka Al-Quran Al-Karim menasahkan beberapa hukum syariat yang dibawa oleh Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi zaman dahulu Contohnya Nabi Adam alaihi salam Dengan syariat yang diturunkan kepadanya Mengahwin ke adik-beradik Kembar adik dengan abang ha? Masa itu tak ada manusia lagi Itu syariat Nabi Adam alaihi salam Bila manusia sudah berkembang Maka syariat itu diubah tak boleh kahwin lagi adik-beradik diharamkan oleh Allah Ta'ala sehingga hari kiamat begitulah seterusnya beberapa perkara yang diharamkan kepada umat zaman dahulu dihalalkan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dibahas oleh kitab kitab fiqh. Di sana ada hukum-hukum yang ditetapkan yang ada dalam Taurat ditetapkan di dalam Al-Quranul Al Karim. Seperti haramnya agak haramnya judi haramnya berzina haram ini asasi hukum kisah dan hudud yang berkait dengan jenayah itu ada dalam kitab Taurat maka ditetapkan oleh Al Quranul Karim Quran adalah kitab yang pada akhir sekali yang wajib kita beriman kepadanya permana Allah Taala dan azza na ilaih al kitab bil hak mufsidqa lima bin yadhih min al kitab wa muhamminna ali. Fahkum binahum bima azza Allah. Walaa tetapahahwaahum amma jaa'k min Surah Al Maidah ayat 48. Artinya dan kami telah turunkan kepadamu al Quran dengan membawa kebenaran membenarkan apa yang sebelumnya iaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya dan ukuran yang menentukan benar atau tidaknya kitab-kitab yang sebelumnya maka putuskanlah hukuman di kalangan mereka dengan apa yang Allah turunkan dan janganlah kamu mengikut hawa nafsu mereka dengan meninggalkan kebenaran yang telah datang kepadamu. Hayat ini dengan tegas dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Al-Quran yang diturunkan kepadanya ini Al-Kitab yang benar membenarkan apa yang ada di dalam kitab-kitab di zaman dahulu. Yang wajib kita beriman kepada kitab-kitab di zaman dahulu dan al-Quran yang menentukan kebenaran dan al-Quran juga menegaskan apa yang patut diteruskan dan apa yang patut diberhentikan. Quran adalah pemutus segala-galanya. Maka kamu hendaklah ikut hukum-hukum yang ada dalam Quran ini. Jangan ikut hukum-hukum yang dituduhkan oleh pihak yang lain. Sama ada pihak yang lain tu di kalangan padri-padri dan pendeta-pendeta yang sudah sesat menyeleweng dari kitab Allah raja-raja dan pemimpin-pemimpin yang mengadakan hukum sendiri dalam perkara yang tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu taala termasuklah dalam sistem demokrasi yang ada pada hari ini parlimen dewan wangan negeri yang meluluskan undang-undang yang lain daripada apa yang ada dalam Quran kamu jangan ikut kalau kamu ikut juga maka besar padahnya Besar padahnya Di sinilah mereka yang mengundi masa pilihan raya Ikut sama dengan pemimpin-pemimpin Yang meluluskan undang-undang di dalam parlimen Dalam dewa Undangan negeri Yang bercanggah dengan hukum-hukum Islam Kena ingat boleh bayar 50 riyal ya. Boleh bayar 100 riyal, 1000 riyal, 1 juta riyal Berapa juta riyal? Nak bayar hari kiamat di sini kena faham betul-betul bahawa Quran adalah pemutus Allah Taala memberi hak kepada rakyat dalam perkara yang diizin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, suara rakyat bukan suara keramat. Suara rakyat bukan suara Tuhan. Tak boleh mengatasi permainan Allah Taala. Suara rakyat adalah suara yang mengatasi segala-galanya ini cakap-cakap orang Greek zaman Perbu, zaman Jahiliyah. Ini bukan permana Allah Taala. Betul juga pemimpin-pemimpin, ketua-ketua, gajah-gajah termasuklah ulama-ulama, ahli-ahli agama -ahli sami-sami tidak boleh mengadakan peraturan yang lain daripada ketetapan Allah Subhanahu Taala. Kecuali dalam perkara yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Taala. Di sana terdapat penyelewengan Contohnya Allah Ta'ala sudah mengharamkan Arak Mengharamkan daging babi Tetapi hari ini Padri-padri Kristian -padri Jamu arak di gereja ha, Boleh makan daging babi Daripada orang Kristian Itu pindah kitab Pindah kitab Allah Ta'ala Orang-orang Yahudi juga menganggap Bahasa Yahudi lah Manusia, bahasa lain macam menatang belakang ini sudah pindah keputusan Allah Ta'ala Walaupun yang buat kerja ni adalah ulama-ulama Mereka adalah menyeleweng Kufur Ulama menjadi kufur juga Kerana menyanggah permana Allah Ta'ala Begitulah juga pemimpin-pemimpin Raja-raja ketua-ketua segala-galanya Tidak boleh mengatasi Al-Quran Al-Karim Oleh kerana itulah Nabi kita Muhammad SAW dengan tegas memberi wasiat kepada sahabat-sahabat dia kena jaga kena ingat dalam perkara ini an jabir radhiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam hina atahu umar faqala inna nasma'u ahaditha min yahudin tu'jibuna apa tara an naktuba bukan taktuba naktuba salah dia tu apa <tik> tara an naktuba ba'daha faqala أَمُتَهَوِّكُونَ أَنْتُمْ كَمَا تَهَوَّكَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى لَقَدْ جِئْتُكُمْ بِهَا بَيضَاءَ نَقِيَّةً وَلَوْ كَانَ مُوسَى حَيًّا مَا وَسِعَهُ إِلَّا التِّبَاعُ Ahmad wal والبيهقي artinya dari Jabir radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai peristiwa ketika Umar radhiyallahu anhu mengadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu ia berkata kami ada mendengar cerita-cerita dan nasihat-nasihat yang menarik hati dari orang-orang Yahudi bagaimana pendapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kami menulis sebahagian daripadanya Sabda Rasulullah SAW Adakah kamu merasa ragu Dan serba salah Sebagaimana ragu dan serba salahnya Yahudi Dan Nasara Terhadap agama mereka Demi sesungguhnya aku telah membawa kepada kamu Dengan keadaan yang jelas nyata dan putih bersih Kaulalah Nabi Musa masa hidup Sudah tentu tidak ada jalan baginya malaikat menurutku ceritanya satu hari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu datang menghadap Rasulullah sallam untuk minta izin nak catik cerita orang-orang Yahudi Bani Israel Apabila Nabi SAW berhijrah ke Madinah Orang-orang Yahudi dibenarkan hidup bersama dengan masyarakat Islam. Mereka menjadi rakyat kepada negara Islam di masa itu. Mereka adalah golongan ahli kitab. Pengikut nabi-nabi zaman dahulu khususnya Nabi Musa alaihi salam yang mempunyai kitab Taurat. Sebahagian orang Yahudi masuk Islam seperti Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu yang disebut oleh Nabi yang salam dia adalah ahli syurga Mukhairiq yang Nabi sebut dalam hadis juga ahli syurga kerana mati syahid dalam perang Uhud dan ada lagi orang-orang Yahudi yang lain bercampur aduk juga dengan orang Yahudi yang tak masuk Islam mereka ini suka bawa cerita cerita Nabi-Nabi zaman dahulu cerita umat-umat zaman dahulu sebahagian cerita ini sama dengan apa yang ada dalam Quran. Sebahagiannya tidak ada dalam Quran. Tapi sangat menarik. Memanglah kita pun suka sangat dengan cerita ni. Terutama cerita ada benda pelik-pelik. Ha lagi. Suka dengan cerita. Tak tahu antara yang pelik tu mengaruk. Salah, tak betul. Oleh kerana tertarik dengan cerita orang-orang Yahudi ni Maka Umar bin Khattab Raja minta izin daripada Nabi SAW Nak tulis Takut lupa cerita orang-orang Yahudi ni Kalau cerita Ashabul Kahfi Macam ada dalam Quran Tak apalah Cerita Nabi Sulaiman, Nabi Daud Tak apalah Cerita Nabi Musa, Nabi Harun Tak apalah Cerita Nabi Khadir Tak apalah Ini ada dalam kitab-kitab orang Yahudi cerita-cerita yang macam ini di antaranya yang tak ada dalam Quran tapi dia cerita oleh Nabi SAW Nabi cerita tak apa di sana ada benda yang dalam Quran pun tak ada dalam hadis Nabi pun tak ada orang Yahudi cerita juga ha, oh, ni saya ada nama nak tulis ni sebab sedap dengar cerita ni maka Nabi pun marah Nabi kata amutahawikuna antum adakah kamu ni mengada-ngada tak cukup lagi ke apa yang ada dalam Quran tak cukup lagi apa yang aku ajar padamu tak cukup lagi kalau sekiranya Musa alaihi salam ada Nabi Musa wajib kena ikut aku kata Nabi Nabi Musa wajib kena ikut Al-Quranul Al Karim tak boleh lagi apakah apa yang ada dalam Taurah Kalau dalam Taurah tu bercanggah dengan Quran Tak boleh ikut lagi Di sini menunjukkan bahawa Kita tidak boleh sewenang-wenang Dengan Israeliyat Israeliyat ialah cerita-cerita Yang dibawa ahli, oleh ahli kitab yang masuk Islam Malangnya sebahagian daripada cerita-cerita ni Ditulis oleh ulama-ulama kita dalam kitab Masuk dalam kitab tafsir Masuk dalam kitab syarah hadis Masuk dalam kitab yang dikarang Qasasul Ambiya Kisah Nabi-Nabi Masuk cerita-cerita ni Di antaranya yang menyanggah Dengan sifat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi Mustalatu Wasalam Seperti Nabi Daud Ambil ini orang Suruh bagi pergi berperang mati ambil bini kawan tu mudah-mudah begitu saja. Menghina nabi-nabi. Di antaranya ialah Nabi Ayub alaihi salam sakit sebab berulak. Jatuh ular ambil ubah pula pula. Buah ditubuh balik. Ini semua cerita-cerita mengaruk yang mencacat maruah nabi-nabi alaihi wassalam. Nabi Nuh berzina dengan anak dia ini cerita orang Yahudi, cerita mengaruk. Di antaranya cerita yang sangat menarik. Kononnya Nabi Musa alaihissalam bila nak masuk ke Palestin menghadapi kaum Jabbarin, ada seorang manusia gergasi namanya Aoud bin Unuq. Yang tinggi dia sampai ke awang. Manusia ni. Ini adalah kitab tafsir Orang kita boleh tengok dalam kitab ayat selalu. Tinggi. Awak oh, ni. Sehingga Nabi Musa alaihi salam yang tinggi dia 60 tu tukar dia 60 tu Nabi Musa nopak. Kata awak oh, ni kena buku lali dia. Tak tahu lah tinggi mana manusia awak ni. Ini ada dalam kitab tafsir. Rebah awak ni. Ha? kerana mak jizat tu kat Nabi Musa tu laki ni dia usung bawa dia di jambat tang di Mesir ada doa tahu jambat tang tu ni ada lagi kitab tafsir dan ni kitab tafsir ni dalam kitab ha, kena sedar ini Israel lihat cerita-cerita orang Yahudi yang dimasukkan dalam kitab-kitab apa jadi masalahnya sebab kitab tafsir tafsir khazin khazin tafsir al-qurtubi tafsir nama kita tafsir ulama-ulama ni memasukkan cerita-cerita yang masa ni dalam kitab-kitab mereka dengan sebab itulah maka kitab-kitab ni tak boleh baca sendiri kena mengaji kena berguru guru-guru yang muhaqqiq yang mentahqiqkan apa yang ada dalam kitab itu kerana dalam kitab-kitab ini termasuk macam-macam itu kitab tafsir belum lagi kitab pekoh Kitab pekoh itu juga Masuk dalamnya hukum-hukum yang direka-reka Masalah-masalah yang tak ada-tak ada Diubuh Kalau orang ada pahlia 10 Nak sabuh pahlia macam mana ambil ismayang Itu mengaruk pelaka Ini mengaruk Diubuh dalam kitab-kitab Gak -kitab. kita juga suka sangat baca kitab cerita macam ni Duduk bahas Bahas masalah yang tidak wujud Inilah yang Nabi marah. Memang orang Yahudi suka macam ni. Ha, suka masuk cerita-cerita ha, -cerita dalam kitab-kitab mereka. Dan orang Islam yang baca kitab ni, pindah dalam kitab-kitab kita. Dan orang kita pun baca. Di sinilah kalau nak mengaji kena guru yang mursyid. Guru yang mursyid. Guru yang mendalami ilmu-ilmu yang berkait dengan tahqiq kitab-kitab ini. Kena faham. Bukan bakal mengaji Itu yang timbulnya ilmu-ilmu salah ni Kerana Ada orang yang mengaji tidak tahqid Yang dipelihara oleh Allah ialah Al-Quran Al-Karim Quran orang tak boleh masuk Ayat-ayat yang bukan Quran Kalau hadis Orang boleh masuk hadis-hadis mereka Kecuali Bukhari dan Muslim ha, Bukhari dan Muslim ha, Yang dijamin oleh para ulama' Yang ditahkikkan dengan hadis-hadis yang sahih kita kita yang lain tu capu capu dan Quran ni pun kita kena faham ada ada ayat yang dinasahkan hukumnya ayat Qurannya masih ada tapi hukumnya sudah tidak boleh dipakai ha? disebut dalam Quran saja hukumnya dinasahkan oleh ayat yang kemudian daripadanya contohnya permana Allah Taala dalam Quran wala taqrabus salata wa antum sukara Jangan kamu menghapiri semayang dalam keadaan kamu mabuk Ayat ni Maknanya lepas mayang boleh minum arak lah ha. Itu sebelum daripada diharamkan arak oleh ayat yang kemudian daripadanya Ayat ni masih ada dalam Quran Tapi hukumnya sudah tidak boleh dipakai Dia oleh ayat-ayat yang kemudian Ini kena faham Bukan pakar baca terjemahan gitu saja Kena ada hukum-hukum dia -hukum Inilah Maka Nabi suruh seliti Kata Nabi SAW kalau Nabi Musa masih hidup dan Nabi Musa wajib ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah hadis yang menyebut tentang zahirnya Imam Mahdi di akhir zaman. bila berlaku peperangan antara manusia dunia dalam keadaan huru-hara Allah Taala menzahirkan pemimpin daripada zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, keturunan Nabi yang disebut Imam Mahdi. Orang ahli sunnah pun percaya Orang syiah pun percaya Percaya belaka Imam Mahdi ni Cuma duduk balah Zuhir kat mana Zuhir kat mana Kalau dah Zuhir tak balah lah ha, Itulah Senang je ha, Cuma orang syiah kata Ada dah duduk nusuk dah tak no Orang sunni kata dah akan ha, Kan Zuhir macam biasa Duduk balah, balah Balah buat tu je ha, Bila Imam Mahdi ni Zuhir ha, Dan berlakunya fitnah dajal Allah Ta'ala menurunkan Nabi Isa alaihi salam Allah tak turunkan Nabi Isa alaihi salam. Bila Nabi Isa datang ke masjid, Masih Imam Mahdi nak semayang subuh, dan muazzin ikhamah, Imam Mahdi berundur, suruh Nabi Isa jadi imam. Lalu Nabi Isa tolak Imam Mahdi kerana memuliakan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah ulama mengatakan Nabi Isa nak menegaskan lagi bahawa dia Nabi Isa pun wajib kena ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada ulama yang mensyarahkan hadis ini mengatakan bahawa makna hadis ini mengapa Nabi Isa tak boleh jadi imam? Suruh Imam Mahdi jadi imam kerana dia nak mengimamkan dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dia tujuannya. Ha, jadi tepat mak mengatakan bahawa syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menasahkan syariat nabi-nabi zaman dahulu ha? apa jadi masalahnya orang Arab pergi pakak dengan mereka nak tunggu Imam Mahdi ha? jadi Sunni dengan Syiah perang ha? kerana uh, Sunni dengan Syiah ni baloh pasal Imam Mahdi Zahir, Zahir, Zahir kat mana Zahir mana Raja-raja Arab pergi ke mereka Pakat dengan Obama Pakat nak tunggu Imam Mahdi ya Wallahu a'lam. Inilah jadi celaru habis ha, Jadi ha, kita tengoklah apa yang berlaku akan datang itu adalah ilmu Allah taala an Al ali radhiyallahu anhu qad wallahu alam